Okay guys, hari ni kita nak borak pasal nikotin freebase dan nikotin salt. Sebelum kita start video ni, aku nak beritahu yang aku tak ada background dalam chemistry dan aku tak adalah pandai sangat pun. Cuma aku suka belajar, aku suka buat research tentang apa yang aku minat, especially dalam vaping. Dan aku rasa untuk video kali ni aku nak share sikit supaya kita sama-sama lagi tahu apa yang kita hisap hari-hari ni. Okay, first of all, apa tu nikotin? Nikotin ni adalah adiktif yang diekstrak dari tanaman dan yang paling famous dari tanaman tembakau. Bila dah ekstrak tu, itulah yang kita panggil pure nikotin. Bila dengan nikotin je kan, kita mesti terbayang benda-benda negatif je kan. Tapi sebenarnya nikotin pun ada dekat tanaman-tanaman yang menyihatkan badan. Dalam makanan harian kita pun sebenarnya ada nikotin. Contohnya tomato, kentang, terung, kobis. Dalam vaping, nikotin akan dilarutkan sama ada dalam PG, propylene glycol ataupun VG, vegetable glycerin. Okey, apa benda sebenarnya freebase? Freebase ni adalah metod ataupun cara yang digunakan dalam industri rokok sejak tahun 60-an lagi. Bermula dengan company Philip Morris. Macam mana dia jadikan freebase? Nikotin yang diekstrak dari tanaman tembakau yang kita panggil pure nikotin tadi tu, dia di freebasekan. Sebab freebase ni sebenarnya metod aku cakap tadi kan. Di freebasekan dengan campurkan dengan amonia. Pure nikotin dengan amonia. Sebab dia campurkan dengan amonia, sebab sebenarnya sifat asal pure nikotin tu dia tak power pun, dia tak poten. Senang cerita, dia tak kick sangat pun bila dia masuk badan kita. Sebab itulah dia di freebasekan untuk digunakan dalam industri rokok dan vape. Sifat freebase dalam vaping ni, dia deliver through heat. Korang mesti tahu kan. Sebab tu biasanya orang takkan gunakan freebase ni dalam kadar yang tinggi sebab throat heat dia kuat. Okey, jom kita cerita pasal salt nikotin pula. Dalam bahasa Melayu, nikotin garam. Mula-mula sekali, dia bukan sejenis garam yang kita buat masak tu kan. Company yang mula-mula hasilkan Sacknit ni nama dia Pet Slap. Pet Slap ni dihasilkan Sacknit supaya nikotin ni dapat menyerupai rasa rokok tanpa kita perlu merokok. Itu dia punya objektif asal dia. Kalau freebase, nikotin dia campur dengan amonia kan. Tapi untuk Sacknit, dia reaksi dengan benzoic acid. Gunanya benzoic acid dalam proses Sacknit ni, dia membantu nikotin ni untuk diuapkan dalam temperature yang rendah. Sebab tu tak payah pakai device yang high voltage pun, Sacknit ni even high strength pun boleh serap dalam tubuh kita. Contoh biasa orang pakai Aladdin Pro kan, yang biasanya maksimum power dia cuma 13 watt je. Jadi kenapa Sacknit ni dibuat dalam vaping? Sacknit ni sebenarnya dibuat dalam vaping untuk buatkan tubuh kita dapat serap kadar nikotin yang lebih tinggi. Contoh kalau dalam market kita ni sama ada 35 mg ataupun 50 mg lah biasanya. Sacknit ni pun bagus untuk kurangkan rasa craving dekat nikotin. Rasa craving ni bila korang tercari-cari nikotin macam gesang lah. Gersang nikotin orang panggil. Sebab tu sedar ataupun tak, user freebase ni ada lebih sifat craving tadi berbanding dengan user Sacknit. User freebase ni lagi kuat nyonyok dia compare dengan Sacknit user kalau korang perasan. Sebab Sacknit user ni dia cepat rasa puas tau. Dan bila dia dah puas tu dia letak lah kan device tu kan. Kalau freebase user ni dia hisap letak balik. Sampailah Banjamil meninggal. Okey, apa perbezaan freebase dan Sacknit? Okay, yang paling ketara dari segi harshness. Harshness tu rasa kasar-kasar dekat tekak. Freebase ni jauh lagi kasar dari Sacknit. Even pakai 3 mg freebase pun dia lagi kuat rasa kasar dia berbanding 50 mg kalau guna Sacknit. Sacknit pun ada throat heat sebenarnya. Biasa kita dengar kan orang cakap kalau nak throat heat ambil freebase. Dah betul lah tu. Sebab Sacknit tak ada throat heat, zero throat heat. Itu salah sikit. Ada sebenarnya. Cumanya Sacknit ni dia sangat smooth dia punya throat heat. Sampai kita tak perasan pun gatal-gatal kat tekak ni. Sacknit ni lebih smooth sebab kadar alkaline dalam freebase lagi banyak berbanding dengan dalam Sacknit. Beza lain adalah dari penggunaan device. Kalau Sacknit cukup dengan device yang fire rendah je. Dah cukup dah untuk memproses Sacknit ni untuk serap dalam tubuh kita. Tapi untuk freebase, nikotin tu perlukan pembakaran atau power yang tinggi untuk proses dia. Ni penting tau, jangan main-main. Sebab kalau korang fire nikotin salt dalam high voltage device, banyak gila masuk nikotin. Dia akan jadi overdose nikotin dan kemungkinan akan jadi nikotin poisoning. Kontra pula kalau case korang pakai low power device tapi pakai freebase. Dia takkan ada risiko berkaitan kesihatan macam Sacknit tadi.
tapi korang takkan dapat flavor yang maksimum lah dari flavor yang korang beli tu. Sebab sifat freebase ni memang perlukan watt yang tinggi untuk maksimumkan flavoring tu. So kesimpulan dia kat sini, gunalah device yang sesuai dengan jenis nikotin yang kita prefer. Cerita pasal nikotin juga, tak kisahlah freebase ke Subnic ke, pastikan korang gunakan kadar nikotin yang bersesuaian atau ikut body tolerance sendiri. Jangan ikut orang. Itulah yang biasa kita tengok kan, badan boleh terima 6 mg je tapi bantainya sampai 18 mg. Lepas tu pening. Mulalah cakap flavor ni letak apa dalam ni, lain macam je kan. Kalau badan kita boleh terima kadar nikotin yang tinggi, boleh je, tak ada siapa larang. Macam makan nasi lah. Kawan kau cakap apa dah makan nasi sampai 2 pinggan kan. Dah makan nasi sepinggan tak kenyang, lekat celah gigi je. Badan kita perlukan 2 pinggan baru rasa kenyang. Nak buat macam mana kan? Satu lagi, jangan tersaiko dengan kawan-kawan yang cakap isap 6 mg dekat baby lah, newbie lah. Yang ni paling tak betul. Sebab kalau newbie 6 mg, maksudnya bila kita dah vape lama, takkan kita kena isap 12 mg ataupun 18 mg kan? Tak betul. Sebab kita sebagai vapor kena ada target tau. Semakin lama kita vape, makin rendah kadar nikotin yang kita ambil. Bukan makin tinggi. So dipendekkan cerita, freebase ni sesuai untuk vapor yang suka throat hit dan suka vaping sikit-sikit tapi banyak kali dalam satu hari tu. Subnic pula sesuai untuk orang yang tak prefer throat hit. Dia tak suka throat hit, dia tak suka kasar-kasar kat tekak tu. Dia suka lang hit direct je kan. Dan dia prefer isap satu masa tu tapi dia dapat kepuasan yang lama. Tak adalah kejap-kejap isap, letak 10 minit kan, ambil balik isap lagi. Macam tu. Kalau tanya aku suka freebase. Aku memang freebase punya orang. Kalau korang prefer freebase ke Subnic? Cik komen sikit kat bawah. So itu je lah kot secara ringkas kan. Tak ringkas jugalah, 7-8 minit juga ni rasanya. Tapi at least cukup dah rasanya info-info ni untuk kita sebagai vapor kan. Korang belanja like sikit video ni boleh? Dan subscribe sekali. Payah juga nak dapat subscriber rupanya Dah, jumpa lagi. Selamat berpuasa guys. Okay, bye.